Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslih ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, insyaallah kita akan kembali meneruskan kajian tasawuf kita daripada dua kitab, yaitu kitab Haqa'iq Anit Tasawuf dan kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf. Kita akan mulakan dengan kitab Haqa'iq Anit Tasawuf dan insyaallah kita telah sampai pada muka surat 221. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid dharain Allahumma amin. Al-babu ats-tsalitsu tariqul wusuli ila Allah. Awalan at-taubah, thaniyan al-muhasabah, sadisan al-khauf, ar-raja, as-sidq, al-ikhlas, as-sabr, al-wara', az-zuhdu, ar-ridha, at-tawakkul, asy-syukr. طريق الوصول إلى الله تعالى بعد أن بينا نبذة عن المنهج العملي الذي اقتبسه أئمة الصوفية من كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم كالصحبة والعلم والذكر والخلوة إلى آخره وغيرها، وهي أعمال بدنية في شكلها ومحلها، قلبية في روحها وجوهرها، لا بد من بيان الطريق الذي يختص بأحوال القلب وصفات النفس، ويعني بالجانب الروحي لأن الأصل صلاح القلب وشفاؤه من أمراضه وتحليته بصفات الكمال. فطريق الوصول إلى الله تعالى هو تلك المقامات القلبية كالتوبة والمحاسبة والخوف والرجاء والمراقبة، والصفات الخلقية كالصدق والإخلاص والصبر التي يتحلى بها السالك في طريقه إلى معرفة الله تعالى معرفة ذوقية، والوصول إلى مقام الإحسان الذي لا حد لمراتبه، وليس المراد بالوصول المعنى المفهوم بين ذوات الأشياء، فإن الله تعالى جل أن يحده مكان أو زمان. ولذلك قال ابن عطاء الله السكندري رضي الله تعالى عنه: وصولك إلى الله وصولك إلى العلم به، وإلا فجل ربنا أن يتصل به شيء أو يتصل هو بالشيء، أو كما قال رضي الله تعالى عنه. Tajuk kita pada hari ini, pada pagi ini adalah berkenaan dengan jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, bab yang ketiga. Beliau akan menjelaskan tentang beberapa jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala
Di antaranya adalah taubat, muhasabah, khauf, roja, sidq, ikhlas, sabar, wara, zuhud, redha, tawakal, demikian juga syukur. Dan apa yang beliau sebutkan dalam kitab ini berkenaan dengan beberapa jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, dimulakan dengan taubat dan diakhirkan atau disudahi dengan syukur, yang berjumlah 12 jalan. Ini bukan sebagai pembatasan, akan tetapi ini merupakan contoh yang beliau terangkan dalam kitab ini. Sebab jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala sebenarnya tak terhad, maqamat dia tak terhad. Nah, dalam kitab ini beliau memberikan beberapa contoh yang muta'aruf bainan nas, yang banyak dikenali atau banyak selalu kita dengarlah ya, dalam keseharian kita. Istilah taubat, muhasabah, khauf, roja, demikian juga yang lainnya. Nah, ini perlu kita fahami dengan baik dan secara mendalam agar dengan pemahaman dan ilmu yang cukup berkenaan dengan setiap maqamat atau jalan yang beliau sampaikan dan terangkan dalam kitab ini, kita semakin mantap dan semakin kukuh untuk menapaki setiap maqamat yang akan kita lalui dalam perjalanan kerohanian kita untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala. Dan apa yang beliau sebutkan dalam kitab ini berkenaan dengan jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala merupakan penerangan ataupun penjelasan daripada apa yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin." Sesungguhnya dia orang-orang yang senantiasa bermujahadah ya, fina untuk menggapai cinta kami, untuk menggapai ma'rifah kepada kami, lanahdiyannahum subulana, maka kami akan menunjuki mereka kepada jalan-jalan menuju kami. Dan yang dimaksud jalan-jalan dalam ayat itu adalah diantaranya adalah apa yang beliau sebutkan dalam kitab ini. Wa innallaha lama'al muhsinin, dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala senantiasa menyertai orang-orang yang berbuat baik, orang-orang yang selalu mencoba untuk memperbaiki dan memperbetulkan hati dan zahir dia agar senantiasa selaras dan bersesuaian dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Beliau berkata, setelah kami terangkan sepintas lalu tentang manhaj amali yang diambil oleh para imam-imam tasawuf atau imam-imam sufi daripada kalam Allah Subhanahu wa taala, demikian juga sabda-sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, contoh seperti suhbah, ilmu, zikir, khalwat, demikian juga seterusnya, sebagaimana yang ternyata dari segi bentuk dan tempat ia merupakan perbuatan anggota badan, dan dari segi ruh dan jauharnya ia adalah gerak laku hati. Maka di sini perlu kepada keterangan tentang perjalanan yang khusus tentang keadaan hati serta sifat-sifat nafsu dan aspek rohani, karena asal manhaj ini adalah pembetulan hati, mengobatinya daripada segala penyakit serta menghiasinya dengan sifat-sifat kesempurnaan. Jadi apa yang beliau telah terangkan sebelum ini merupakan persiapan ya, yang perlu kita lakukan sebelum kita memulai perjalanan kerohanian melalui peringkat-peringkat atau maqamat-maqamat yang telah disusun oleh para ulama. Adapun maqamat yang akan kita lalui dalam perjalanan rohani ini tidak semestinya mengikut urutan ataupun susunan yang beliau sebut dalam kitab ini. Ya, dalam kitab ini kan beliau menyebut dimulakan dengan taubat, setelah itu yang kedua muhasabah, khauf, roja, sidq, ikhlas, sabar, wara, zuhud, redha, tawakal, dan syukur. Malah terkadang ada seorang yang melalui maqamat atau peringkat-peringkat ini secara melompat-lompat. Lompat-lompat lah macam itu. Tetapi yang pasti mesti dimulakan dengan maqamut taubah. Itu pasti, itu mesti. Ya, dimulakan dengan maqamut taubah sebab ianya adalah asas. Tetapi ada di antara sebahagian hamba Allah Subhanahu wa taala yang melalui maqamat ini secara melompat-lompat, mengikut persediaan ataupun mengikut kekuatan dan kepakaran yang dimiliki oleh seorang mursyid yang membimbing dia. Malah ada seorang yang dimulakan dengan taubat terus sampai kepada maqam ma'rifah. Ada yang macam itu. Itu semua bergantung dan terpulang kepada rizki masing-masing para penuntut. Demikian juga terpulang kepada kepakaran
yang dimiliki oleh seorang mursyid yang membawa dan mendampingi dia, dan juga terpulang kepada sidqut tawajjuh atau kejujuran dan kesungguhan hati seorang yang melalui jalan itu. Jadi jangan pula kita terlalu berpikir atau kita dihantui oleh makomat-makomat nih. Ya, tiap-tiap hari kita berpikir, makom taubat tak siap lagi. Lepas itu saya kena melalui makom muhasabah. Banyaknya makom yang kena saya lalui. Jangan risaukan masalah-masalah macam itu. Jangan risaukan perkara-perkara ini. Yang perlu kita bangkitkan dan perlu kita mantapkan dalam jiwa kita adalah kejujuran hati. Kejujuran dan kesungguhan kita serta mujahadah. Itu aja yang perlu kita senantiasa jaga dalam hati kita. Kejujuran kita, demikian juga kesungguhan kita, dan keikhlasan kita dalam menempuh perjalanan ini. Bila mana tiga perkara ini senantiasa kita mantapkan, senantiasa kita tingkatkan, maka tidak mustahil kita boleh sampai pada tujuan dalam masa yang cukup ringkas dan singkat. Dan itu banyak berlaku di kalangan para aulia. Adapun maqamat yang beliau susun dalam kitab ini, yang berjumlah 12 walaupun sebenarnya banyak, ini adalah maqamat yang biasanya atau selalunya secara umum dilalui oleh setiap salik atau seorang yang melakukan perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala secara berperingkat. Namun perlu kita ketahui bahwa menuju atau perjalanan ruh menuju kepada Allah Subhanahu wa taala itu kan terbahagi menjadi dua, seperti mana yang telah pernah saya sampaikan dan saya nakalkan daripada kitab Awariful Ma'arif karangan daripada Sayyidil Imam As-Sahrawardi, bahwa perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah salikum majzub dan yang kedua adalah majzubun salik. Apa yang dimaksud dengan salikum majzub? Salikum majzub adalah seorang yang melakukan perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mengenali dan mencintainya melalui tangga-tangga ataupun melalui peringkat-peringkat yang telah disusun oleh para ulama. Satu demi satu makom itu kena dia lalui lah. Dimulakan dengan makom taubat, muhasabah, khauf, demikian juga seterusnya. Adapun yang kedua adalah majzubun salik. Majzubun salik ini adalah kaidah atau proses perjalanan kerohanian yang dimulakan dengan taubat terus sampai kepada penghujung daripada perjalanan tanpa mengetahui dan melalui makomat-makomat yang telah disebutkan. Dia terus sampai kepada tujuan. Nah, nanti bila mana dia telah sampai kepada tujuan dan ingin kembali kepada ke tempat dia memulakan perjalanan itu, barulah dia mengenali satu demi satu istilah-istilah ataupun persinggahan-persinggahan yang telah disebutkan oleh para ulama yang diistilahkan dengan makomat-makomat. Macam itu. Makomat lah diistilahkan dan makomat. Ya. Kalau kita nak membandingkan mana yang lebih baik antara dua cara tersebut, maka yang lebih baik adalah yang kedua, yaitu majzubun salik, dimulakan dengan maqam jazbah. Ya, yaitu macam orang yang melakukan perjalanan ke suatu tempat dengan mata yang tertutup. Ya, nanti bila mana telah sampai kepada tujuan barulah mata itu dibuka. Ini lebih merehatkan lah, lebih mudah lah macam itu. Bila mana dia ingin kembali kepada tempat dia memulakan perjalanan, nanti barulah akan diajarkan dan diperkenalkan oleh guru dia tempat-tempat hentian yang telah dilalui tadi. Ya, dia akan beritahu, ini makom sabar, ini makom ikhlas. Tetapi kedua-dua kaidah ini mempunyai kelebihan dan kemuliaan masing-masing lah, mengikut keadaan atau persediaan yang ada pada seorang murid, dan juga mengikut kepada kepakaran seorang mursyid. Tetapi jalan yang terbaik atau jalan yang paling mudah adalah proses yang kedua, yaitu majzubun salik. Dimulakan dengan maqam jazbah atau majzub dulu, lepas itu barulah mengenali peringkat-peringkat yang dilaluinya setelah kembali daripada tujuan daripada perjalanan kerohanian itu. Jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala ialah dengan tingkatan-tingkatan hati seperti taubat, muhasabah, takut, berharap, muraqabah dan sebagainya.
Melalui sifat-sifat tersebut, seseorang salik menghiasi dirinya dalam tarik atau perjalanan menuju ma'rifatullah, yaitu dengan ma'rifah zauqiyah, serta sampai kepada maqamul ihsan yang tidak mempunyai batasan martabat. Jadi yang dimaksud dengan ma'rifah di sini adalah ma'rifah zauqiyah, ma'rifah rasa lah istilah kita. Ma'rifah rasa jiwa. Bukan ma'rifah menggunakan akal. Adapun mengenali Allah Subhanahu wa taala menggunakan akal, itu adalah cara yang dilalui dan digunakan oleh para ulama zahir, para ulama. Adapun para aulia ini mereka mengenali Allah Subhanahu wa taala dengan rasa. Setelah melalui pengenalan Allah, mengenali Allah Subhanahu wa taala dengan akal. Mula-mula mereka mengenali Allah Subhanahu wa taala sebatas akal atau dalil. Selepas itu mereka bermujahadah mengamalkan syariat dengan betul, penuh dengan keikhlasan dan di bawah bimbingan seorang mursyid. Bila mana dia telah sampai kepada hakikat daripada amal itu, barulah pengenalan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala yang pada mulanya menggunakan akal bertukar menjadi rasa. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Wattaqullaha wa yu'allimukumullah." Bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu dan amal, maka mesti Allah Subhanahu wa taala akan mengajarimu tentang ilmu jenis yang kedua. Ilmu itu ada dua jenis, yaitu ilmu yang diperoleh melalui akal, yang pertama. Yang kedua adalah ilmu yang diperoleh melalui hati, kebersihan jiwa. Dan akal juga terbagi menjadi dua. Yang pertama adalah al-aqlul jusmani, akal jasmani, yaitu akal zahir nih. Setiap orang punya. Tak kiralah muslim ke kafir ke munafik ke fasik ke, semua ada akal. Dan yang kedua adalah al-aqlur rohani, akal rohani. Akal rohani ini adalah akal yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seorang muslim, seorang mukmin yang telah mengamalkan syariat dan betul dan telah membersihkan serta menyucikan hati dia daripada bayangan-bayangan makhluk. Maka barulah Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ilmu jenis kedua melalui akal ruhani. Akal ruhani inilah yang perlu kita asah. Akal ruhani inilah yang perlu kita cemerlangkan, perlu kita pertajam agar ilmu-ilmu ketuhanan itu melimpah ke dalam hati kita. Dan kita tak payah memaksa diri untuk memahami ilmu kerohanian itu melalui kitab. Cukup setakat membersihkan hati kita dulu. Bila mana hati kita telah pun bersih, maka tajalli ilmu yang dimiliki oleh Allah atau sifat ilmu yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala akan menyinari hati kita, sehingga dengan berkat kebersihan hati itu kita akan memahami ilmu jenis yang kedua. Tetapi untuk boleh sampai kepada ilmu jenis yang kedua ini memanglah kita kena melalui tahapan ilmu jenis yang pertama. Seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, demikian juga imam yang lain, "Man 'amila bima 'alim awrasahu Allahu 'ilma ma lam ya'lam." Sesiapa orang yang mengamalkan ilmu yang telah diketahuinya, yaitu ilmu syariat, dengan baik dan betul, awrasahu Allahu 'ilma ma lam ya'lam. Barulah Allah Subhanahu wa taala akan mewariskan atau menganugerahkan kepadanya ilmu yang belum diketahuinya, yaitu ilmu tentang ketuhanan. Nah, saya rasa seluruh jamaah telah pun cukup lah. Ilmu asas tu kan, ilmu tentang fardu ain lah istilah kita. Alhamdulillah, apatah lagi di Malaysia nih, mana-mana tempat ada pusat pengajian, setiap surau dan masjid pun ada kuliah maghrib, kuliah subuh, demikian juga kuliah duha, demikian juga di office. Alhamdulillah, lebih daripada cukup dah tuh. Dah cukup dah sebenarnya. Nah, yang terpenting sekarang adalah kita kena melangkah kepada proses kedua untuk mendapatkan ilmu jenis yang kedua, yaitu ilmu zauq, ilmu ketuhanan. Melalui apa? Melalui pengamalan dan penjiwaan terhadap nilai-nilai syariat di bawah bimbingan seorang mursyid untuk melakukan pembersihan dan penyucian hati kita. Barulah kita boleh merasai ilmu ma'rifah. Tapi kalau kita tak ada syariat, ataupun ilmu syariat kita ada tapi kita tidak melakukan proses perjalanan kerohanian melalui ilmu tasawuf ini, maka kita tidak akan boleh sampai kepada
ilmu jenis yang kedua itu. Ya. Sekarang dah ada ilmu dah kan, amalkan dah. Datang jumpa dengan seorang mursyid, ambil bai'ah, ambil talqin zikir, dan mulakan mujahadah. Sekejap je sebenar. Apatah lagi ilmu kita dah ada basic ilmu kita dah ada. Maka untuk sampai kepada ilmu jenis kedua ini sekejap je sebenarnya. Janji kita ikhlas dan jujur. Ya, sidqut tawajjuh itu ada pada diri kita. Ya, macam itu. Kalau kita tak buat sekarang, bila kita nak buat? Kita tak tahulah bila kita meninggal dunia kan. Kalau kita meninggal dunia sebelum melakukan mujahadah pembersihan hati dan jiwa kita dan belum sampai kepada kemakrifatan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan menyesal di akhirat nanti. Walaupun ilmu kita melimpah ruah lah, ilmu syariat dan ilmu pemahaman kita tentang agama melimpah ruah, tapi kalau kita tidak membersihkan hati, kita akan menyesal. Seterusnya kata beliau, bukan yang dikehendaki dengan wusul ataupun sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dengan makna yang difahami di antara zat-zat sesuatu, kerana Allah Subhanahu wa taala terlalu mulia untuk dibatasi oleh tempat ataupun masa. Kerana itu Sayyidina Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu taala an berkata, "Wusuluka ila Allah wusuluka ila al-ilmi bih, wa illa fajalla rabbuna ay yattasila bihi syai'un aw yattasila huwa bi syai'in." Ya. Sampainya kamu kepada Allah Subhanahu wa taala ialah sampainya kamu kepada ilmu atau pengetahuan tentang Allah Subhanahu wa taala. Jadi, maksud daripada sampai kepada Allah bukan bermakna seperti sampainya sesuatu kepada benda yang lain. Bukan itu maksudnya. Ya. Kata al-wusul atau sampai dalam istilah tasawuf itu jangan kita fahami seperti sampainya sesuatu kepada sesuatu yang lain. Misal kita melempar batu kepada satu sasaran tertentu. Bila mana batu itu kita baling dan sampai kepada sasaran dia, maknanya sampailah kan. Ya, mengenai dan sampai. Nah, adapun maksud daripada al-wusul atau sampainya seorang hamba kepada Allah bukan seperti mana sampainya batu itu kepada sasaran atau panah itu kepada sasaran dia, bukan. Ya, ini maksud dengan seseorang sampai kepada Allah adalah seseorang memahami dan mengetahui tentang kehendak-kehendak Allah Subhanahu wa taala melalui syariat. Ya, dia mampu mengetahui apa sebenarnya yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia mampu merasai kedekatan Allah Subhanahu wa taala secara maknawi, bukan secara zahir. Ya, contoh misal, kita mencintai seseorang hamba, mencintai seorang lah macam itu. Walaupun kita berjauhan, bila mana cinta itu terpaut, cinta itu menyatu, melebur menjadi satu, maka jarak itu tidak menjadi penghalang seseorang itu untuk boleh merasai kedekatan dan kebersamaan. Walaupun mungkin ya, jarak memisahkan zahir mereka, tetapi hati itu akan senantiasa menyatu, hati itu akan senantiasa dekat. Demikian juga kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun zat kita sebagai makhluk yang hadis tak boleh dekat kepada zat Allah secara zahir, akan tetapi kita boleh dekat kepada Allah Subhanahu wa taala secara maknawi. Melalui jalan cinta. Cinta itulah yang akan mendekatkan atau sebagai wasilah kedekatan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang dikatakan oleh Sayyidi Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu taala an, "Wusuluka ila Allahi wusuluka ila al-ilmi bih, wa illa fajalla rabbuna ay yattasila bihi syai'un aw yattasila huwa bi syai'in." Sampainya kamu kepada Allah Subhanahu wa taala ialah ya, sampainya kamu kepada pengetahuan atau ilmu tentang Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dimaksud ilmu tentang Allah? Bukan ilmu tentang zat Allah, tetapi ilmu tentang kehendak-kehendak Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga ilmu tentang rahasia-rahasia ya, Allah Subhanahu wa taala yang diletak di sebalik sifat-sifat yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala yang ditajallikan atau dijelmakan ya, sifat itu kepada alam semesta. Ya, macam itu. Jika tidak, maka Maha Suci Allah Subhanahu wa taala daripada bersambung sesuatu dengannya ya, atau dia bersambung dengan sesuatu. Allah tak boleh bersambung dengan sesuatu dan kita pun tak boleh bersambung dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita adalah makhluk yang hadis, manakala Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang qadim. Ya.
kita sebagai makhluk yang hadis antara makhluk yang hadis, misal ada dua orang manusia ini tak boleh menyatu kan, tak boleh menyatu ya, mendekat lepas itu menyatu ya. Apatah lagi sesuatu yang hadis nak menyatu dengan sesuatu yang qadim, itu mustahil ya, itu mustahil. Nah, demikian juga yang kita fahami dalam ilmu tasawuf berkenaan dan istilah wusul. Istilah wusul itu adalah semakin fahamnya kita tentang kehendak-kehendak Allah Subhanahu wa taala dan semakin tunduk dan patuhnya kita kepada keinginan-keinginan Allah Subhanahu wa taala tanpa ada sebarang ketidakpuasan dalam hati. Itulah maksud daripada mengenali Allah Subhanahu wa taala. Kitab ini muka surat 221. Ya, muka surat 221 Haqaiq Anit Tasawuf. Itu maksud daripada mengenali Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga perkataan ulama yang lain yang dimaksud dengan sampai kepada Allah bila mana kita telah berjaya untuk melepaskan diri daripada pengaruh nafsu. Ya, daripada belenggu nafsu. Jadi maksud sampai kepada Allah itu bukan macam sampainya sesuatu kepada sesuatu yang lain, bukan. Jangan kita faham macam itu. Kita nak mencari Allah seolah-olah kita berjalan menuju kepada suatu destinasi yang kita tuju. Seolah-olah Allah itu berada di satu tempat. Na'udzubillah. Maksud dia bukan macam itu. Oleh sebab itu, untuk memahami suatu ilmu dengan benar, maka kita kena mempelajari dan memahami dulu istilah-istilah yang mereka gunakan. Seperti yang saya pernah bagi tahu kan, bahwa istilah jamak antara para ulama, sama ada ulama nahwu, ulama fiqh dan ulama tasawuf itu berbeza. Walaupun istilah dia sama tetapi maksud dia berbeza. Demikian juga istilah wusul. Ya, secara bahasa wusul itu maknanya sampai kepada sesuatu yang dituju. Tetapi dalam tasawuf maksud daripada wusul itu bukan sampainya seorang kepada Allah Subhanahu wa taala seperti sampainya suatu barang atau benda yang dibaling, yang dilemparkan kepada sasaran dia. Bukan macam itu. Nah, itu yang perlu kita fahami dengan baik agar kita tidak tersalah faham dan boleh menyebabkan kerosakan dalam akidah kita. Seterusnya kata beliau, makna al-wusuli huwa ru'yatu wal musyahadatu bi sirril qalbi fid dunya wa bi 'ainir ra'si fil akhirati falaysa makna al-wusuli ittisal az-zati biz-zat ta'ala Allahu 'an dzalika 'uluwan kabira. Kata beliau. Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu taala an berkata, makna wusul ialah melihat serta bermusyahadah dengan rahasia-rahasia hati di dunia ini. Jadi maksud daripada wusul kita kepada Allah Subhanahu wa taala di dunia ini adalah bermusyahadahnya hati kita kepada sifat-sifat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Macam itu. Bukan bermakna pertemuan antara dua zat yang hadis dengan zat yang qadim, kerana Maha Suci Allah Subhanahu wa taala daripada perkara yang sedemikian. Mustahil. Ya. Zat kita yang hadis boleh berjumpa, apatah lagi menyatu dengan zat Allah yang qadim, itu adalah suatu kemustahilan. Oleh sebab itu, untuk memahami istilah-istilah tasawuf ini kita kena merujuk kepada kalam-kalam para ulama dan belajar kepada orang yang pakar. Ada separuh manusia yang menyangka bahwa ajaran tasawuf ini sesat disebabkan kerana mengajarkan tentang penyatuan antara Tuhan dengan manusia. Itu adalah fitnah, mustahil. Ya, dalam tasawuf tak pernah kita diajarkan untuk menyatukan antara diri kita dengan Tuhan, na'udzubillah, sebab itu adalah suatu perkara yang muhal, yaitu mustahil. Ya, adapun istilah yang mereka gunakan yaitu al-wusul ilallah, yang dimaksud adalah pemahaman tentang nilai-nilai ketuhanan Allah Subhanahu wa taala melalui pengamalan dan penjiwaan terhadap nilai-nilai syariat, mengamalkan syariat. Ya, macam itu. Wa inna sayra fi tariqil wusuli ila Allah ta'ala sifatul mu'min. Ya, sifatul mu'minin as-salihin wa min ajlihi ja'al anbiya wal mursalun. Wa ilayhi yad'ul ulama wal mursyidun kay yartaqiyal mar'u min hadidil al-maddiyati wal hayawaniyati ila mustawal insaniyati wal malakiyah.
wa yadhuqa na'imal qurbi wa ladzatal unsi billahi ta'ala wa inna at-tariqa wahidatun fi haqiqatiha wa in ta'addadatil manahijul amaliyah wa tanawwa'at asbabu asalibus sayri was suluki tab'an lil ijtihadi wa tabdilu makana waz zaman walidhadza ta'addadat turuqus sufiyatu wa hiya fi dzatiha wa haqiqatiha wa jawhariha tariqun wahidatun wa fi hadzal ma'na qala Ibnu al-Qayyim an-nasu qisman illiyah wa sifliyah atau wasiflah ya fal illiyah min 'urfi at-tariqi ila rabbih man 'arafa at-tariqa ila rabbih wa salaka qasidan lil wusuli ilayhi wa hadha huwa al-karimu 'ala rabbih was-sifla man lam ya'rif at-tariqa ila rabbih wa lam yata'arrafha فهذا هو اللئيم الذي قال الله تعالى فيه وما يهن الله فما له من مكرم والطريق إلى الله في الحقيقة واحدة لا تعدد فيها وأما ما يقع في كلام بعض العلماء أن الطريق إلى الله متعددة متنوعة جعلها الله هكذا لتنوع الاستعدادات واختلافها ورحمة منه وفضلا فهو صحيح لا ينافي ما ذكرناه من وحدة الطريق. Seterusnya kata beliau, sesungguhnya berjalan menuju kepada wusul kepada Allah Subhanahu wa taala adalah sifat orang-orang yang soleh. Sifat orang-orang yang soleh. Oleh karena itu para nabi dan rasul diutuskan dan kepadanya para ulama serta mursyid menyeru agar manusia meningkat daripada kerendahan, kebendaan dan hayawaniyah kepada kedudukan insaniyah dan malakiyah. Maknanya kita diajak oleh ilmu tasawuf ini untuk menukar sifat-sifat buruk kita daripada sifat-sifat hayawan, sifat-sifat sifat kebinatangan yang serakah, ya kan, yang buas, itu kan sifat-sifat kebinatangan. Nauzubillah. Ya, kita tukar melalui jalan mujahadah, pembersihan atau tazkiyatun nafs dengan sifat-sifat kemuliaan yang dimiliki oleh para malaikat, sifat malakiyah istilah dia. Pemurah, ya kan. Demikian juga pemaaf, tawakal kepada Allah, sabar, syukur. Itu adalah sifat-sifat malakiyah, sifat-sifat malaikat. Ya, walaupun jasad kita tetap sebagai jasad manusia, tetapi yang ditukar melalui ilmu tasawuf ini adalah sifat. Ya, sifat-sifat kebinatangan, sifat kerendahan yang ada pada diri kita, sifat buas, ya kan, serakah, pemalas, ya, sombong adalah sifat syaitoniyah, sifat buas adalah sifat hayawaniyah, ya kan, ghadabiyah merupakan sifat syaiton atau iblis. Kita tukar semuanya melalui jalan mujahadah, tazkiyatun nafs, ya, melalui jalan takhallilah, dimulakan dengan jalan takhalli. Ya, lepas itu barulah tahalli, lepas itu barulah sampai kepada tajalli. Nah, para nabi dan rasul, seluruh para nabi dan rasul, demikian juga para mursyid dan para murabbi dalam mengajarkan ilmu tasawuf kepada manusia, tujuannya satu aja. Mengajak manusia ini untuk merubah diri atau mengubah diri, menukar sifat-sifat buruk itu dengan sifat-sifat kemuliaan. Sehingga yang pada mulanya mereka menjadi makhluk-makhluk yang hina dina di hadapan Allah Subhanahu wa taala sebab sifat-sifat buruk yang ada dan melekat pada hati mereka, berubah atau bertukar menjadi makhluk-makhluk yang mulia. Walaupun jasad kita sama, serupa, tak ada perubahan, akan tetapi isi dalaman kita, hati kita itu yang telah berubah menjadi hati yang mulia, yang melekat padanya sifat-sifat kemuliaan dan sifat-sifat yang dimiliki oleh malaikat macam itu. Seterusnya kata beliau, pada hakikatnya sekalipun manhaj amali, berbagai bentuk dan uslub sair serta suluk bermacam-macam jenis mengikut ijtihad dan perubahan tempat serta masa, tetapi jalan hanyalah satu. Oleh karena itulah timbulnya berbagai turuk atau tarekat sufia, sedangkan pada zatnya hakikat dan jauhar apa yang diajarkan oleh mereka itu adalah satu. Jadi banyak kan istilah tarekat atau istilah madrasah tasawuf yang ada di dunia ini. Lebih daripada 40 kalau tak silap. Ya, dimulakan ya, contoh misal tarekat Sahrawardiyah,
tarekat ya, Ghazaliyah, Qadiriyah, Syaziliyah, Darqawiyah, ya kan. Demikian juga tarekat Burhaniyah, Burhamiyah, Dusukiyah, banyak sangat tarekat. Walaupun tarekat ini berbagai macam jenis, tetapi tujuan dia satu saja. Dan jalan dia satu juga. Tujuan kita adalah Allah dan jalan kita adalah syariat. Itu aja sebenarnya. Adapun manhaj, itu terpulanglah kepada madrasah masing-masing, mengikut keadaan dan situasi pada masa tarekat itu dicipta atau disusun oleh seorang ulama. Ya, macam itu. Sama lah kalau kita nak balik kampung misalkan. Ada seorang yang nak balik kampung Kelantan misal. Jalan menuju ke Kelantan itu bukan setakat satu ya kan. Ya, boleh lalu Syaukat, boleh jalan kampung, boleh Lebuh Raya. Lebuh Raya pun dah dua dah kan. Ya. Tapi tujuan dia satu ya. Tujuan dia satu. Walaupun jalan nampak berbeza, tetapi apa yang mereka kendarai, apa yang mereka guna untuk boleh sampai kepada tujuan itu sama satu je, yaitu syariat. Syariat Islam. Tak boleh menggunakan syariat yang lain. Kena tunduk dan patuh kepada syariat. Itu merupakan kendaraan yang kita gunakan. Dikira macam macam perahu lah, macam kereta. Menurut pengertian Al-Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah radhiyallahu ta'ala, beliau berkata manusia ada dua jenis golongan. Golongan yang mulia dan golongan yang hina. Golongan mulia ialah mereka yang tahu jalan menuju kepada Allah, maknanya mengetahui tentang syariat, ya, serta melaluinya, ya, tahu jalan dan melaluinya. Melalui jalan itulah yang dipanggil dengan tarekat. Boleh ya? Ada dua istilah yang selalu kita dengar. Syariat, tarekat, ya kan? Ma'rifat dan hakikat atau hakikat ma'rifat. Apa maksud dia? Syariat itu adalah ilmu pengetahuan kita tentang hukum hakam. Ya. Bila mana ilmu pengetahuan kita tentang hukum hakam ini telah betul, maka kita diperintahkan untuk mengamalkan ilmu itu. Pengamalan daripada ilmu itu, itulah yang dipanggil dengan thariqah. Thariqah itu adalah pengamalan terhadap ilmu. Dan setiap orang sebenarnya dalam tak sadar dia bertarekat. Salat itu tarekat. Sebab pengamalan terhadap teori dan ilmu tentang sholat kan. Kita berzakat maknanya kita bertarekat lah. Ya, sedang mengamalkan ilmu tentang zakat. Ya, demikian juga ibadah-ibadah yang lain. Oke. Ketika mana kita telah menunaikan atau mengamalkan syariat dengan baik dan betul, dengan keikhlasan hati dan kejujuran jiwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala setelah itu akan bagi rasa dalam jiwa kita, rasa tenang, rasa tentram, kan? Rasa damai, rasa cinta, ya, berjinak-jinak dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah yang dipanggil dengan ya, hakikat. Hakikat. Dan bila mana rasa, demikian juga apa yang kita kecapi setelah kita mengamalkan syariat itu telah melimpah dalam jiwa kita dan kita semakin dekat kepada Allah, semakin memahami tentang keinginan-keinginan Allah Subhanahu wa taala, maknanya kita telah sampai kepada hakikat. Ya. Mudah aja sebenarnya memahami istilah, tapi terkadang-kadang seseorang yang tak seberapa faham tentang istilah-istilah ini, bila mana dengar istilah hakikat itu, kepala dia terus pening. Ingatkan hakikat itu adalah benda yang pelik-pelik, bukan. Ya, hakikat itu bukan benda yang pelik. Hakikat itu adalah kenyataan. Contoh macam ni. Saya bagi contoh aja. Semua orang sepakat bahwa gula itu manis. Ya kan? Ketika mana kita sepakat dan kita yakin bahwa kita percaya bahwa gula itu manis, maknanya kita telah mempunyai maklumat tentang manisnya gula. Teori kan? Tapi kita tak pernah lagi try, kita tak pernah mencoba, kita tak pernah buktikan lagi. Maknanya maklumat yang kita himpun dalam kepala kita dan kita yakin bahwa gula itu manis, itu dikira macam syariat. Kita mencoba untuk membuktikannya. Kita carilah gula itu, kita datang kedai, kita beli. Proses mencari gula dan membelinya itulah dipanggil dengan hakikat, tarekat. Proses mencari rasa gula itu. Ya, rasa gula itu. Kita jumpa dengan gula, kita try. Oh, ternyata ya, betul bahwa gula itu manis. Gula itu manis kan? Hakikat.
sesuai dengan teori bahwa gula itu manis. Setelah kita mengecapi, setelah kita mencoba membuktikan bahwa gula itu manis, maknanya kita telah sampai kepada hakikat ya, yang menyatakan bahwa gula itu manis. Yang pada mulanya adalah teori, dah bertukar menjadi kenyataan sebab kita merasainya. Oke? Ya. Keserasian antara rasa dan teori, itulah yang dimaksud dengan ma'rifah. Kalau setakat rasa aja manis, ya kan? Itulah yang dimaksud dengan hakikat. Ya. Di sebalik hakikat itu ada ma'rifat, apa? Kesesuaian, keselarasan ya, antara teori dengan pembuktian. Ya. Itulah yang dimaksud dengan ma'rifah. Setelah ada hakikat, barulah kita ma'rifah. Ya. Demikian juga dalam melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Keempat benda itu mesti ada. Tapi ada di antara kita yang setakat sampai kepada teori aja, syariat, jangan. Dia faham tentang hukum hakam, tapi tak beramal, maknanya dia setakat mendapatkan nilai syariat aja. Ada pula orang yang setakat sampai kepada tarekat aja. Ada ilmu, ya, kefahaman tentang agama, hukum hakam, lalu dia mengamalkannya. Tetapi hati dia lalai daripada Allah. Hati dia penuh dengan sampah-sampah dan kotoran-kotoran yang menyebabkan dia terhalau untuk boleh mengecapi rasa daripada ya, ibadah itu. Kalau dia mencoba untuk membersihkan hatinya, ya, menyucikan jiwanya, maka dia akan sampai kepada rasa. Ya. Ada orang yang setakat sampai kepada tarekat, pengamalan terhadap syariat, tapi dia tak sampai kepada rasa. Maknanya dia tak sampai kepada hakikat. Ya. Tapi bila mana seorang telah sampai kepada hakikat, mesti akan sampai kepada ma'rifat. Dan itulah yang menjadi tujuan kita, ma'rifatullah, mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui jalan syariat. Oleh karena itu, perlu kita datang berjumpa dengan para mursyid, berjumpa dengan guru mursyid. Mengambil ilmu, mengambil adab, demikian juga belajar tentang proses penyucian dan pembersihan jiwa, sehinggalah kita boleh merasai hakikat daripada ibadah atau hakikat daripada syariat itu. Ya. Kata beliau, ya, manusia ada dua jenis. Yang pertama adalah golongan mulia dan yang kedua adalah golongan hina. Golongan mulia adalah mereka yang mengetahui jalan menuju Allah, syariatkan. Jalan menuju Allah dia ketahui, yaitu syariat. Kena paham betul. Salat, puasa, zakat, demikian juga yang lainnya. Serta melaluinya ya, dengan niat untuk sampai kepada Allah. Serta melaluinya. Melalui itu maknanya bertarekat, mengamalkan ilmu itu. Syarat dia apa untuk boleh sampai kepada Allah itu? Ya, dengan niat yang ikhlas. Ya, dengan niat menuju kepada Allah, bukan menuju kepada pahala ataupun surga, tapi tujuan dia adalah Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa. Ya. Mereka mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala bila mana mereka telah sampai kepada ma'rifah ya, atau musyahadah kepada Allah, maka mereka tergolong sebagai orang-orang yang mulia. Golongan hina pula ya, ialah mereka yang tidak mengetahui jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Ya, tak mengetahui ilmu syariat dan tidak ingin mengetahuinya. Inilah yang dipanggil dengan jahil murakkab. Ya kan? Mereka ini adalah orang-orang yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an pada surat Al-Hajj ayat 18, "Wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim." Dan sesiapa yang telah dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dimaksud dihinakan di sini adalah tidak diberi kefahaman tentang syariat, sebab dia tak cari, sebab dia tak belajar. Ya. Fama lahu min mukrim. Maka tidak ada baginya orang yang memuliakannya. Kalau sekiranya Allah dah menghinakan dia, maka walaupun seluruh makhluk memuliakan dia, dia tetap menjadi orang yang hina dina. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Oleh sebab itu, ketika Allah Subhanahu wa taala membuka jalan bagi kita untuk mengenal syariat, maka itu tanda bahwa Allah Subhanahu wa taala menginginkan kita untuk menjadi orang mulia. Seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Siapa orang yang dikehendaki kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya, maka bermula daripada ya, dibukakan jalan. Allah Subhanahu wa taala memulakan dengan membukakan jalan baginya untuk memahami agama, belajar. Oleh sebab itu bersyukurlah kita
Allah Subhanahu wa taala telah membuka bagi kita jalan untuk belajar agama. Sebab mengetahui tentang agama ataupun syariat itu merupakan satu di antara tanda yang Allah Subhanahu wa taala menginginkan kita untuk menjadi orang-orang mulia. Tapi ramai di antara kita yang tidak mengambil peluang tuh. Allah dah buka dah peluang. Kanan kiri rumah dia ada surau, ada masjid, ada pusat-pusat pengajian. Tapi dia cuai aja, duduk kat rumah aja. Ya, dia tak ambil peluang. Na'udzubillah, maknanya Allah dah ingin memuliakan dia tetapi dia tak nak dimuliakan. Maka Allah biar juga lah. Ambil peluang. Apatah lagi di akhir zaman ini cukup senanglah untuk belajar agama itu. Kalau kita tak sempat, ya kan, pergi majelis, contoh misal kata macam keadaan kita saat ini, ya kan, ya, kita tak boleh keluar rumah, peluangnya tetap ada. Ramai ustaz-ustaz, guru-guru kita, tuan guru kita yang tetap buat pengajian. Dan di YouTube pun banyak pengajian-pengajian. Kita pilihlah pengajian-pengajian yang bagus, ya, pahaman yang sama dengan kita, ahli sunnah wal jamaah, kan, ustaz-ustaz yang telah diiktiraf keilmuan dia. Alhamdulillah. Ya, maknanya tak ada alasan lah bagi kita untuk tidak menuntut ilmu. Ilmu itu boleh kita tuntut dengan cara apapun. Ya, tetapi tak cukup setakat itu je kan. Ya, kita kena mengikat hati kita di bawah pentarbiahan seorang mursyid agar seluruh ilmu yang kita terima itu boleh kita saring. Itu satu di antara keistimewaan bila mana kita ada mursyid. Kalau kita ada mursyid, ya, kita menerima maklumat apapun berkenaan dengan agama ini berkat kewujudan mursyid dan keterikatan hati kita dan seorang mursyid itu, Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa membimbing kita untuk boleh membezakan antara mana ilmu yang perlu kita ambil dan mana ilmu yang perlu kita tepikan. Nah, itu satu di antara keberkatan kita mempunyai mursyid. Adapun seorang yang tak mempunyai mursyid, ya kesianlah. Dia akan menampung seluruh ilmu itu, sama ada yang membahayakan ataupun membagi manfaat kepada dia. Ilmu itu kan maklumat, kan, informasi. Ya, kalau kita tak pandai mengambil atau menyaring, memilih informasi itu, maka terkadang-kadang informasi itulah yang akan merosakkan hati kita. Seperti mana yang berlaku di akhir zaman ini. Banyak berita-berita bohong. Ya, kalau dalam bahasa Indonesia hoax yang disebarkan melalui internet, kan, media sosial. Kalau kita tak mempunyai akidah yang kukuh, akidah yang mantap, pemahaman agama yang cukup, maka kita akan terombang-ambing oleh berita-berita bohong itu sehingga kita menjadi mangsa, menjadi korban, menjadi mangsa, dan akan merosakkan diri kita sendiri. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Seterusnya kata beliau, jalan menuju Allah Subhanahu wa taala pada hakikatnya satu sahaja. Apa dia? Syariat. Itu kan. Ia tidak berbilang-bilang sebab syariat satu je kan. Adapun mazhab itu bagian daripada kesatuan syariat walaupun nampak mazhab itu berbilang kan. Ya, ada 4 mazhab, bahkan para ulama telah mencatat lebih daripada 5 mazhab. Ada yang mengatakan 9 mazhab yang ada di dunia ini, yang ada dalam Islam. Tetapi mazhab-mazhab yang wujud itu merupakan satu kesatuan yang masih terbingkai, masih terikat oleh satu ilmu, ya, yang dipanggil ilmu syariat. Ilmu syariat macam itu. Jalan menuju Allah Subhanahu wa taala pada hakikatnya satu. Ya, ia tidak berbilang-bilang. Apa yang disebut, ya, dalam percakapan setengah ulama bahwa jalan menuju Allah Subhanahu wa taala banyak dan bermacam-macam bentuknya ialah karena Allah Subhanahu wa taala menjadikan persediaan manusia berbagai jenis dan tidak sama antara seorang dengan orang yang lain. Ia sebagai rahmat dan kelebihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Memang benar, ia tidak menafikan apa yang kami sebutkan tentang kesatuan jalan tersebut. Macam ni maksudnya. Ada ulama yang mengatakan jalan menuju kepada Allah itu banyak. Ya. Tetapi banyaknya istilah jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala masih lagi berada di bawah payung syariat. Maknanya jalan sebenar itu satu je. Tapi lorong-lorong menuju kepada tujuan itu yang banyak. Dan lorong-lorong itu berada di jalan yang besar yang dipanggil dengan syariat. Ya. Contoh macam ni. Kita ingin menuju kepada suatu tempat. Ya. Menuju pada suatu tempat ini, jalan besar dia dipanggil syariat. Jalan yang paling luas.
Jalan umum dia dipanggil syariat. Nah, di tengah-tengah jalan umum ini ada lorong-lorong kecil yang setakat boleh dilalui oleh orang-orang khas yang ingin sampai kepada tujuan dalam masa yang singkat. Lorong-lorong kecil inilah yang dipanggil dengan istilah tarekat. Tarekat itu merupakan lorong kecil yang berada di tengah-tengah syariat. Syariat itu adalah jalan besar, jalan umum lah. Siapapun yang mengaku muslim, mengaku sebagai muslim dan mukmin, dia kena lalui jalan syariat. Ya. Tapi ada jalan-jalan atau lorong-lorong kecil yang khas diperuntukkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi golongan-golongan khas yang ingin sampai kepada tujuan ya dengan waktu yang singkat. Contohlah macam kita pergi melontar pergi sa'i. Sa'i itu kan jalan dia besar kan. Ya, jalan ada 2 jalan macam itu. Nah, di situ kan semua orang lalu ke situ. Sama ada yang jalan kaki, ada yang digendong. Nah, di sini orang panggil apa? Gendong itu. Ya, ada menggunakan kursi roda. Ya kan? Tapi di sebalik jalan besar itu ada laluan kecil tepi itu yang memang khas dilalui oleh orang-orang yang kuat tubuh badan dia. Ingin menyelesaikan proses sa'i itu dengan masa yang ringkas. Itu contoh aja. Nah, demikian juga dalam syariat. Ya, dalam syariat macam itu. Ya, sehinggalah terciptalah beberapa jenis madrasah-madrasah tasawuf yang dijadikan sebagai jalan alternatif bagi sesiapapun yang ingin sampai dengan masa yang ringkas ya, pada tujuan tersebut. Ya, tapi memang untuk menuju jalan yang ringkas itu memang perlu mujahadah kan. Kita kena bayar. Ya, kita nak melalui jalan alternatif yang boleh menyampaikan kita dengan masa yang ringkas itu ada saman dia. Ya, saman maknanya bayaran. Sekurang-kurangnya mujahadah kita lebih berat dibandingkan mujahadah yang dilakukan oleh orang-orang yang setakat melalui jalan syariat saja. Ya, macam itulah mungkin gambaran kecil daripada apa yang disebutkan oleh beliau dalam kitab ini. Allahu Akbar. Sebagai penjelasan dan penerangan mengenainya, maka ketahuilah bahwa jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala itu satu saja, ya, yang menghimpun segala apa yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala terdiri daripada berbagai jenis, maka semua yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala ya, adalah satu jalan. Keridhaan Allah Subhanahu wa taala juga berbilang-bilang dan berbagai jenis mengikut masa, tempat, individu serta keadaan-keadaan tertentu yang semuanya merupakan jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, macam itulah secara ringkas. Ya. Nafas itu jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi nafas macam mana yang boleh kita jadikan sebagai jalan menuju kepada Allah? Nafas yang kita keluar masukkan ya dengan aturan syariat dan ya dengan kehadiran hati bersama Allah Subhanahu wa taala. Bila mana nafas ini telah kita guna pakai sesuai dengan aturan syariat, maknanya masa ini telah masuk menjadi bahagian daripada syariat, bahagian daripada nilai syariat yang boleh menghantarkan hati kita kepada tujuan, yaitu mengenali Allah Subhanahu wa taala. Itulah gambaran ringkas berkenaan dengan jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana dalam kitab ini cukup panjang huraian beliau, penerangan beliau, tapi kita tak baca semua sebab ini perlu kepada ya, masa. Seterusnya kita masuk pada pembahasan tentang maqam yang pertama atau jalan pertama, dan ianya merupakan anak tangga yang kena dilalui oleh siapapun yang ingin melalui jalan tasawuf ini. Yang pertama adalah at-taubah. Apa maksud daripada at-taubah? At-taubah ruju'un amma kana madhmuman fi syar'i ila ma huwa mahmudun fi wa huwa mabda'u tariqis salikin wa miftahu sa'adatil muridin wa syartun fi sihhati sayri ila Allah ta'ala. Wa qad amara Allah ta'ala al-mu'minina biha fi ayatin katsiratin wa ja'alaha sababan lil falahi fid dunya wal akhirah. Qala Allah ta'ala wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. وقال تعالى استغفروا ربكم ثم توبوا إليه وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا وكان الرسول المعصوم عليه الصلاة والسلام كثيرا ما يجدد التوبة ويكرر الاستغفار تعليما لأمة وتشريعا
وعن الأغر بن يسار المزني رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروا فإني أتوب في اليوم 100 مرة. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى التوبة واجبة من كل ذنب فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله تعالى لا تتعلق بحق آدمي فلها 3 شروط أحدها أن يقلع عن المعصية والثاني أن يندم على فعلها والثالث أن يعزم ألا يعود إليها أبدا. فإن فقد أحد الثلاثة لم تصح توبته وإن كانت المعصية تتعلق بآدمين فشروطها 4 فهذه 3 وأن يبرأ من حق صاحبها فإن كانت مالا أو نحوه رده إليه وإن كانت أي حق الآدمي حد قذف ونحوه مكنه منه أو طلب عفوه وإن كانت غيبة استحله منها ويجب أن يتوب من جميع الذنوب. Seterusnya kata beliau, taubat. Apa maksud daripada taubat? Ta'rif daripada taubat. Taubat adalah membawa pengertian kembali daripada apa yang tercela di sisi syara kepada apa yang terpuji mengikut syariat. Itu maksud daripada taubat. Dulu pernah berdusta, berhenti daripada berdusta, maknanya telah bertaubat. Berhenti daripada apapun jua yang dibenci oleh syarak, yang tidak dibenarkan oleh syarak. Itu yang dimaksud dengan taubat. Ia merupakan permulaan jalan seorang salik dan kunci kepada kebahagiaan seorang murid serta syarat sah perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Seseorang yang telah dibukakan pintu taubat oleh Allah Subhanahu wa taala, maknanya Allah Subhanahu wa taala telah memilihnya untuk menjadi untuk menjadi orang khusus. Tanda bahwa Allah Subhanahu wa taala menginginkan dia untuk menjadi orang khusus. Teruskan. Laluilah jalan taubat itu dengan sempurna. Jangan pula belum lagi sempurna taubat kita udah melompat ke sana kemari dah. Jangan, kita kena sempurnakan dulu taubat kita. Dan untuk mendapatkan kesempurnaan taubat ini, bertaubat pun kena ada mursyid, kena ada guru yang membimbing kita agar kita tidak terjebak dengan jebakan-jebakan yang menghalangi kita untuk boleh sampai kepada kesempurnaan taubat. Terkadang ada orang yang setelah bertaubat merasa diri bahwa taubatnya telah sempurna. Itu tanda bahwa taubat dia belum sempurna. Sebab satu di antara tanda yang seseorang ini telah melakukan taubat dan sempurna adalah bila mana dia telah menunaikan syarat-syarat taubat dan dia masih lagi merasa diri senantiasa bergelimang dengan dosa. Itu tanda bahwa Allah Subhanahu wa taala telah menyempurnakan taubatnya. Adapun seorang yang telah bertaubat walaupun dia telah menunaikan syarat-syarat daripada taubat itu tetapi dia merasa diri telah suci dan bersih daripada dosa, itu bermakna bahwa taubat dia belum lagi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan belum lagi sempurna. Untuk mendapatkan dan mencapai kesempurnaan taubat ini, kita kena ada guru. Guru inilah yang akan memperingkas perjalanan kita menuju kepada taubat dan akan memandu kita, membebaskan kita, menyelamatkan kita daripada jebakan-jebakan yang diletak oleh syaitan, demikian juga nafsu di hadapan perjalanan kita menuju taubat itu agar kita tak boleh sampai kepada taubat yang sebenar. Ya kan? Sama ada dalam bentuk rasa, sama ada dalam bentuk keputusasaan. Dalam bertobat nanti kan ada rasa kan, kita menjumpai rasa serono kan. Setelah kita bertobat kita merasa diri damai, hati kita berasa ringan lah macam itu. Bila mana kita terikat atau terbelenggu oleh rasa yang tercipta daripada taubat kita, itu bermakna bahwa nafsu telah berjaya menggagalkan perjalanan kita untuk sampai kepada taubat yang sebenar. Ya, apatah lagi di tengah-tengah bertaubat kita rasa diri telah suci, itu masalah besar. Ya, perlu kita kepada mursyid inilah yang akan membimbing kita, yang akan bagi tahu kepada kita, ini awak ini telah tertipu oleh rasa nih. Rasa ini adalah rasa ini adalah perangkap daripada nafsu. Agar kamu terbelenggu, agar kamu tertawan oleh nafsu, oleh rasa itu, sehingga kamu tak boleh sampai kepada kesempurnaan taubat. Sebab nafsu dan syaitan memang betul-betul faham bahwa seseorang yang taubat dia sempurna mesti akan mudah baginya untuk boleh sampai kepada matlamat daripada perjalanan kerohanian. Tetapi kalau dimulakan dengan taubat yang tak betul, tak sempurna, maka dia tidak akan mungkin boleh melalui makomat yang lain.
Oleh sebab itu beliau berkata, taubat ini merupakan kunci kebahagiaan seorang murid serta syarat sah perjalanan menuju kepada Allah. Kita fokus dulu kepada taubat, sempurnakan taubat. Jangan kita berpaling kepada makom-makom yang lain. Barulah kita memulakan taubat, kita dah berpikir, saya kena beranjak melangkah kepada makom zuhud nih. Oh jangan, kita mulakan dengan taubat dulu, sempurnakan dulu taubat. Macam mana kita boleh mengetahui yang taubat kita telah sempurna? Kita tak boleh mengetahui secara sendiri. Kita tak boleh mengetahui sendiri, tak boleh. Kesembuhan itu adalah penilaian daripada seorang dokter, kan? Kalau kita makan obat tanpa bimbingan seorang dokter, terkadang kita rasa diri dah sembuh walaupun sebenar kita masih lagi dalam keadaan sakit. Adapun bila mana kita dibimbing oleh seorang dokter dan dokter itu telah bagi keputusan yang kita ini sembuh, mana kita sembuh dah. Demikian juga berkenaan dengan taubat. Kita tak boleh mengesan yang taubat kita ini sempurna. Sebab kita dalam keadaan sakit. Kita perlu kepada orang lain yang mengetahui betul tentang tanda-tanda yang taubat itu telah sempurna dan telah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah para arifin billah, para mursyid. Alhamdulillah bila mana kita ada mursyid, kita melalui taubat itu, melalui jalan taubat, melalui proses taubat dengan menunaikan syarat-syarat, demikian juga rukun-rukun yang telah ditetapkan oleh para ulama. Lalu kita senantiasa bermuzakarah dengan syekh kita, datang muzakarah dengan syekh saat kita melakukan atau melalui makom taubat ini, agar taubat kita ini sempurna, cukup syarat dan rukun dia. Bila mana taubat kita telah sempurna, maka sangat mudah bagi kita untuk melalui makomat-makomat yang lain, makom-makom yang lain, cukup mudah. Cukup mudah. Secara tegasnya, banyak tempat di dalam ayat-ayat Al-Quran, demikian juga hadis-hadis baginda Rasulullah SAW yang menyeru umat manusia untuk senantiasa bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjadikannya sebagai sebab kejayaan sama ada di dunia, demikian juga di akhirat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Dan bertobatlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala, wahai orang-orang yang beriman, agar kamu mendapatkan kejayaan. Yang dimaksud kejayaan di sini bukan setakat selamat, yang masuk surga, bukan. Kejayaan atau al-falah dalam istilah tasawuf itu adalah bila mana seorang telah sampai kepada tujuan perjalanan kerohanian, yaitu bermakrifah kepada Allah. Itulah al-falah atau kejayaan yang sebenar. Ayat yang kedua, baginda Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Istaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaih." Mohonlah keampunan daripada Tuhanmu dan bertobatlah kamu kepadanya. Yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubat yang sebenar atau taubat yang semurni-murninya. Taubat yang semurni-murninya adalah taubat yang cukup rukun dan syarat dan telah mendapatkan pengakuan atau pengiktirafan daripada seorang dokter pakar, yaitu seorang mursyid. Macam itu. Sekalipun baginda Rasulullah SAW maksum ataupun terbebas daripada salah silap, baginda Rasulullah SAW senantiasa memperbaharui taubat dan mengulang-ulang istighfar sebagai bentuk pengajaran kepada umat. Sebenarnya baginda Rasulullah SAW tak perlu kepada taubat dan istighfar sebab beliau tak ada silap, kan, tak ada salah silap. Adapun beliau senantiasa beristighfar, bertaubat kepada Allah, itu merupakan bentuk pengajaran kepada umat beliau. Sebagai contoh lah agar kita boleh mengetahui macam mana cara melakukan taubat yang benar dan betul seperti mana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan di sini beliau menjelaskan tentang beberapa syarat daripada taubat. Beliau menakal perkataan daripada Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu taala anhu. Secara ringkas saya baca. Syarat yang pertama, meninggalkan maksiat. Yang kedua, menyesal dengan perlakuan tersebut. Yang ketiga, berazam untuk tidak mengulanginya kembali selama-lamanya. Ini apabila dosa ini berkenaan dengan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun bila mana dosa itu berkenaan dengan sesama manusia, maka syarat dia bertambah menjadi 4. Yang 3 tadi kita tambah dengan 1, yaitu meminta maaf ataupun mengembalikan hak-hak orang lain yang telah kita ambil. Kalau kita tak mampu mengembalikannya, maka kita minta minta halal daripada istihlal kepada seorang yang telah kita ambil
duit dia, selipar dia masa pergi masjid itu kan. Yang kita datang ke masjid menggunakan selipar buruk, tengok ada dia selipar baru, kita itu yang kita ambil, naudzubillah. Nah, kita kena bagi baliklah selipar itu, minta maaf. Dan kalau sekiranya kita tak mampu nak bagi balik sebab dah bertahun-tahun dah baru kita sadar, kita tak ada duit pula, kita datanglah jumpa dengan dia, minta halal. Nah, itu bila mana dosa yang kita lakukan itu berkenaan dengan dosa kepada sesama manusia. Pernah menyakiti hati istri, pernah menyakiti hati suami, ya, mantan istri, mantan suami, kan? Ya, menyakiti hati ibu kita, ayah kita, anak kita, pekerja-pekerja kita. Nah, minta maaf lah. Bila mana kita tak minta maaf atau tak mendapatkan kemaafan daripada mereka, walaupun kita ibadah, ya, sampailah di sini ada tanda itu, tak boleh. Hati kita tetap akan jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebab kita masih lagi terikat oleh hak orang lain. Oleh sebab itu minta maaf lah. Kalau kita malu misal nak merincikan kesilapan yang kita telah perbuat kepada seorang, sekurang-kurangnya kita minta maaf secara umum je. Mohon maaf ya Tuhan, saya pernah melakukan kesilapan kepada Tuhan. Ya, mohon maaflah seluruh salah silap saya, macam tu. Kalau kita tak mampu nak merincikan, tapi kalau kita mampu merincikan, kita rincikanlah. Tuhan, dulu saya pernah curi dia selipar Tuhan kat surau tu, saya lah pencuri dia. Ya kan? Ya, atau pernah dia menceritakan keaiban Tuhan misal kepada orang lain. Nah, kita tak mampu nak sampaikan, maka kita minta maaf secara umum je. Macam tu. Seterusnya peringkat-peringkat dalam taubat. Nah, di sini kita akan ringkas je, kita tak akan baca, dan ini dah selalu saya sampaikan juga berkenaan dengan taubat ini kan. Ya. Allahu Akbar. Nah, qala radhiyallahu ta'ala an wa la yaqifu as-sufi wa 'inda at-taubati min al-ma'siyah li'annaha fi ru'yati taubati al-'awam bal yatubu min kulli shay'in yushghilu qalbahu 'anillahi ta'ala. Wa ila hadha ashara as-sufi al-kabir Zunnun al-Masri radhiyallahu ta'ala an lamma su'ila 'ani at-taubati faqala taubatul 'awam min adh-dhunub wa taubatul khawas min al-ghaflah. Di sini beliau akan menjelaskan tentang peringkat-peringkat taubat. Peringkat taubat yang pertama kata beliau adalah bertobat daripada dosa-dosa zahir, pelanggaran syariat. Itu bagi orang awam. Bagi orang awam ini bila mana memulakan taubat dia, maka dimulakan dengan memohon ampun dan bertobat daripada dosa-dosa pelanggaran syariat. Bagi orang awam. Yang kedua adalah golongan khas. Bertobat daripada kelalaian hati daripada Allah Subhanahu wa taala. Setelah dia bertobat daripada pelanggaran syariat, maka peringkat yang kedua adalah bertobat daripada kelalaian hati. Hati yang senantiasa lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia akan senantiasa bertobat. Ini tingkatan khas. Dia akan senantiasa berkira, bermuhasabah. Oh, satu hari ini saya telah melalui nafas 24.000 nafas dalam sehari kan. Kita fikir, zikir saya cukup ke 24.000? Kita kan macam tu. Dia fikir, taklah. Ya, zikir setakat 1.000 je. Selawat pun juga setakat 1.000 je. Maknanya saya berhutang kepada Allah Subhanahu wa taala, berhutang kelalaian kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebanyak apa? 22.000. Nah, itulah yang dia orang taubatkan. Ya Allah, ampunilah dosaku ya Allah. Saya telah lalai daripadamu 22.000 menit, saah lah istilah kita, satu hari ini ya Allah. Itulah yang dia mohon taubat kepada Allah dan memohon kepada Allah agar diberikan taufik dan kekuatan untuk tidak mengulangi kembali perbuatan tersebut. Allahu Akbar. Ini memang berat. Seperti yang telah saya sampaikan bahwa seseorang yang sehat, dia akan senantiasa bernafas tak kurang daripada 24.000 kali dalam sehari. Maknanya setiap napas itu kita mempunyai kewajiban untuk senantiasa menggunakannya dalam ketaatan kepada Allah. Sekurang-kurangnya dengan berzikir. Sekurang-kurangnya 24.000 kali dalam sehari. Untuk menunaikan kewajiban kita
atas nikmat nikmat nafas kan. Ya. Pada mulanya seorang sufi ini, seorang ahli tasawuf akan bermuhasabah dari sudut syariat dulu. Bertobat mengikut jalan syariat dulu kan. Ada tak pelanggaran syariat hari ini? Oh, hari ini saya berbohong. Bertobat daripada dosa bohong. Saya memfitnah, na'udzubillah, bertobat. Bila mana dia telah tunaikan tobat dari sudut syariat dan sempurna, maka dia akan pergi kepada tingkatan yang kedua atau martabah yang kedua, yaitu memohon ampun dan bertobat daripada Allah Subhanahu wa taala kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kelalaian hati. Dia akan berkira 24 ribu menit. Rasa-rasanya saya berzikir nih campur dengan sholat sekali, zikir menggunakan tasbih selawat 2000 kali aja. Maknanya saya berhutang banyak. Itu yang dia istighfarkan kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon ampun. Bila mana dia senantiasa melakukannya dengan baik dan betul dan telah sempurna dia menunaikan hak-hak Allah Subhanahu wa taala pada setiap nafas itu, maka dia akan pergi kepada taubat peringkat yang ketiga, yaitu at-taubatu an ru'yatin nafs atau an ru'yati ma siwallah. Bertobat daripada memandang selain kepada Allah. Di antaranya adalah bertobat daripada rasa kewujudan dia. Dia mulai berpikir, semalam atau tadi saya beristighfar, tetapi nampak lagi yang saya ini wujud. Allahu Akbar. Maknanya saya mendakwa sesuatu yang tak wujud menjadi wujud, yaitu diri saya, hakikat saya, macam itu kan. Dia memulakan istighfar, ya Allah, astaghfirullah min kulli wujudi, macam itu istighfar dia. Boleh ya? Astaghfirullah min kulli wujudi. Ya Allah, aku memohon keampunan kepadamu atas rasa kewujudanku. Macam itulah cara yang diajarkan oleh para ulama. Atau astaghfirullah min ru'yati nafsi. Ya Allah, saya memohon ampun kepadamu atas dosa memandang bahwa diri saya ini wujud bersama kewujudanmu ya Allah. Inilah taubat tingkatan yang ketiga, tingkatan para aulia. Tapi kita tak boleh terus pergi kepada tingkatan yang ketiga itu. Kita kena lalui satu demi satu tingkatan-tingkatan yang telah disebutkan oleh para ulama. Dimulakan dengan tingkatan syariat. Kita beristighfar daripada dosa-dosa pelanggaran syariat. Betul-betul kita tunaikan syarat dan rukun dia. Lepas itu kita pergi kepada tingkatan yang kedua. Bertaubat daripada kelalaian hati daripada Allah Subhanahu wa taala. Tingkatan khawas istilah dia. Dan yang ketiga, bila mana kita telah mantap dan kita telah tunaikan taubat tingkatan yang kedua itu, barulah kita boleh pergi kepada tingkatan yang ketiga, yaitu at-taubatu an ru'yatin nafs. Bertobat daripada melihat rasa kewujudan diri. Bila mana kita telah tenggelam dalam taubat tingkatan yang ketiga itu, dan kita rasa diri tak wujud, tenggelam dalam rasa kewujudan Allah Subhanahu wa taala, barulah taubat kita itu dikira sebagai taubatan nasuha. Boleh ya? Itulah yang dimaksud dengan taubatan nasuha. Yaitu taubat yang dilakukan seorang hamba yang telah sampai kepada peringkat yang ketiga, yaitu taubat daripada dosa memandang kewujudan diri. Boleh ya? Taubat daripada dosa memandang kewujudan diri. Sebab pada hakikatnya Allah aja yang wujud, kita ini bayang-bayang aja. Maknanya bayang-bayang, kalau bayang-bayang maknanya bukan hakikat lah kan. Setakat bayang-bayang aja. Maknanya tak wujud lah bayang-bayang hakikat. Hakikat bayang-bayang itu tak wujud. Wujud dia walaupun nampak wujud, tetapi kewujudan dia semu. Nah, ketika mana kita meyakini kewujudan yang semu, maknanya kita seolah-olahnya menandingi kewujudan hakiki yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala, dan itu dikira sebagai dosa pada peringkat yang ketiga. Macam itu ya. Moga-mogalah kita boleh sampai kepada kesempurnaan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan untuk boleh sampai kepada kesempurnaan taubat ataupun taubatan nasuha ini, kita kena belajar kepada seorang mursyid yang telah sampai kepada kesempurnaan taubat. Barulah betul. Macam itu. Adapun setakat ini mungkin taubat kita setakat taubat sambal aja. Dalam bahasa Indonesia dipanggil taubat sambal. Macam orang yang makan sambal itulah kan. Masuk kedai, tapi sekarang tak boleh masuk kedai lah. Tak boleh makan kedai.
Masuk kedai tengok ada ikan bakar, ada sambal belacan, Masya Allah, lupa diri. Nah, ini lupa diri juga lah. Ya, makan pedas, mungkin dia cakap, dah jerah dah, tak nak makan sambal dah. Nah, betul lah pada masa itu dia cakap macam itu, tapi esok dah lupa dah. Ya, dia kembali memakannya. Demikian juga orang-orang yang bertaubat, yang tak sampai kepada taubatan nasuha, dikira sebagai taubat sambal. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Oleh sebab itu, yang paling senang aja cara dia macam ni. Cari guru, ya, tunduk dan patuh kepada guru mursyid itu, insyaallah. Ya, beliau lah yang akan atur semua perjalanan kerohanian kita. Beliau akan tunjuk ajar kita apa yang perlu kita buat, apa yang tak perlu kita buat, macam itu. Sehinggalah kita boleh sampai kepada tujuan daripada perjalanan kerohanian. Wallahu a'lam bishawab. Cukup sekian yang boleh saya kongsikan pada pagi menjelang tengah hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan seluruh dosa-dosa kita, senantiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, dan menyempurnakan ma'rifat kita sebelum kita meninggal dunia, dan semoga kita meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah, ya, mendapatkan syafaat daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan senantiasa menyertai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dunia dan akhirat, dan bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyaksikan, ya, untuk melihat Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Demikian juga bersama keluarga kita, ayah dan ibu kita, anak dan istri serta suami kita semua. Demikian juga sahabat-sahabat, jiran-jiran kita, dan kaum muslimin dan muslimat secara keseluruhan. Allahumma amin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.